Hai, what's up? Hai semua. Ini first time kita orang di Bifus bersama. So, saya Torang. Saya Jamal. Ini kita orang dapat tugasan untuk pergi ke Kuala Lumpur dengan bajet berbekalkan RM20. RM20 seorang ke? Seorang RM20. Tapi dia bagi sekeping. So, kita orang ada 5 tempat untuk cover di Kuala Lumpur, iaitu Asas Seni, Bukit Bintang, KL Central, KLCC. Dan lagi satu last kali tu, apa nama Kuala Lumpur yang kena nas tu. Dengan RM20 kita tengok kita boleh survive ke tak. Dan dating, dating. Siapa kata, siapa kata dating tak boleh bawa RM20 lah. So, jom kita ke KL. Sana. Kalau korang datang Sungai Gelang ke ni? Ya. Yeah. Okey, Sungai Gelang. Apa? Tak korang boleh tengok air dia yang jernih, tiada sampah dan ada grafiti. Kita dah sampai di Pasar Seni Central Market. So, apa yang kita nak buat kat sini? First kali adalah breakfast. Kita nak breakfast. Belum lapar. So, kita nak pergi makan mana? Kita nak pergi makan Kak Ira masak. So, tips korang kalau nak jalan-jalan bawa RM20 je, bawa bekal ya. Ni, tengok ni. RM4.50 je. Tengok aku tengok. Kau kena tunjuk muka. Sedap dia bau. Aku nak bau lah bentar. Lempeng. Bau. Lempeng dia gulung. Ya lah gulung ah. Lempeng dia gulung. Lebam. Siapa timbul dia? Tunjuk. Haa lah. Jadi Gordon Ramsay. Tak kena bau-bau dulu. Gordon Ramsay. Tak, kita lembut rasa. Kita kena rasa texture dia dulu. Rasa dia. 2.5. Guys. So, Nescafe 2.5. Kami order 2 Nescafe. Okay. Kau tengah berapa lagi? 16.5. 16.5 tu nak 2.5 jadi? 14. 18.5 ada lagi. So, kita orang... baru lepas breakfast. Breakfast ke? Sekarang dah pukul 12 tau. Pukul 12 tapi kita orang baru je breakfast. Okay, kita brunch. Breakfast aku lunch. Okay. So, kita orang punya baki tinggal RM17.50 dan kita punya RM14.10. So lepas ni kita akan pergi ke KL Central. KL Central kita akan jalan-jalan kat situ. Tengok orang boleh tahan ke tak sabar. Kita window shopping lah. Okay, let's go. Kalau tak nak window shopping lah shopping. Kita orang tinggal setengah. Baki? Jamin lah, jamin lah.